Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali lagi kita bersua bersama dengan saya Grace Aisyah Kedayan dalam Sekilas Fakta, Khamis 3 Disember. Antara paparan Sekilas Fakta. Isu 2.6 bilion ringgit gamakan sidang terakhir Dewan Rakyat hari ini. Azalina jelaskan peguam negara nasihat Najib jangan jawab. Parlimen lulus usul Hairid Izzah Kejawatan kuasa Parlimen. Datuk Seri Najib Razak terus berteka-teki lagi. Perdana Menteri yang sepatutnya dijangkakan menjawab isu RM2.6 bilion ringgit menghampakan ahli parlimen pada sidang terakhir ke-13 hari ini. Malah rakyat juga turut hampa yang menjawab bagi pihaknya Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Ini mengundang rasa tidak puas hati di kalangan Ahli Dewan yang menyebabkan sidang Dewan Rakyat menjadi riuh rendah. Sehingga kan Speaker Tan Sri Pendika Amin Mulia terpaksa mencelah dengan batuk berulang kali sebagai isyarat halus bagi meredakan keadaan. Ha, ha, Tapi saya ha, nak, ha, nak mencadangkan. Ha, ha, tak, saya nak mencadang. Dengar balik dulu. Duduk dulu. Saya ha. mencadangkan penjelasan secara ha. bertulis, Tan ha. Sri. penjelasan secara ha. bertulis ha. itu <tulik> lebih lebih <tulik> baik. Ha. Allahumma, Allahumma. Betul. Betul. Duduk, duduk. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Abdul Razak yang mewakilkan timbalannya bagi menjawab isu derma 2.69 ringgit menjadikan sidang hari ini anti-climax. Ini bukan hanya soal penggantian tetapi tindakan speaker yang tidak membenarkan soalan dan penjelasan Zahid hanya mengambil masa 3 minit. Malaysia SPRM telah memaklumkan bahawa jumlah 2.6 bilion ringgit yang dimasukkan ke dalam akaun yang amat berhormat pada menteri itu bukan daripada 1M, 1, m mdb Kerajaan telah dirasakan oleh Kuam Gara bahawa apa-apa kenyataan tidak wajar diberikan berhubung dengan perkara yang dibangkitkan memandangkan perkara tersebut masih dalam siasatan oleh agensi yang berkaitan namun begitu saya rasa perlu dimaklumkan bahawa SPRM telah pun mengenal pasti penerima dana politik 2.6 bilion ringgit itu selain itu bank negara juga telah dimaklumkan mengenai pembukaan akaun bank tersebut agensi yang berkaitan hendaklah diberikan kebebasan dalam menjalankan siasatan secara telus dan tidak dipengaruhi oleh mana-mana pihak apa-apa kenyataan yang dikeluarkan oleh mana-mana pihak berhubung dengan perkara yang dibangkitkan boleh dianggap sebagai subjudis yang boleh menjejaskan perjalanan sesuatu siasatan dan juga menimbulkan prejudis oleh orang awam terhadap pihak-pihak dalam siasatan berkenaan. Berikutan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Abdul Razak yang tidak muncul di sidang Dewan Rakyat untuk menjelaskan sumbangan derma 2.6 bilion ringgit yang berada di akaun bank pribadinya, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azlina Osman Said berkata, kerana ia adalah nasihat daripada peguam negara Tan Sri Apandi Ali supaya tidak berbuat demikian. Uh, questions were being raised uh, in oral and also in uh bertulis on this particular matter, and uh, the government uh, made a decision to answer it as a minister statement, so that we able to inform uh, the House as to the latest status. I think from the uh, answers given uh, by the Deputy Prime Minister, uh, is the fact that it's an ongoing investigation, and the government's been advised by the Attorney General uh, that uh, matters pertaining to the investigation cannot be discussed because it will be sub judice. I think the government is in this position uh, because you must bear in mind in every debate that's been going on in any issue, this matter has been brought up continuously uh we were piling up the questions we were piling up the debate as they go along on all these issues and it's almost almost similar on many on many matters but of course the government is extremely guided by the Attorney general because this is an investigation spending investigation by an agency so i'm not in charge of the agency just on the processes of the Parliament. Selepas isu derma 2.6 bilion ringgit hambat, menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Azlina Osman Said membangkitkan kembali suasana hangat dengan membentangkan usul untuk merujuk Nurul Izzah Noor PKR Lembah Pantai kepada Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan. Tindakan itu berhubung gambar pertemuan Nurul Izzah dengan Jaisal Kiram, anak perempuan Jamalul Kiram III yang mengisytiharkan dirinya sebagai Sultan Sulu dan melancarkan serangan bersenjata di Sabah pada tahun 2013. Hormat Lembah Pantai telah menghadiri pertemuan bersama dengan Puteri Jekyll Kiram yang merupakan anak kepada Jamalul Kiram III. Bahawa yang Berhormat Lembah Pantai sedia maklum bahawa Puteri Jaka Kiram menentang kedudukan Sabah sebagai sebahagian daripada negara Malaysia dan sehingga kini masih menuntut negeri Sabah adalah milik Kesultanan Sulu. Bahawa pertemuan Yang Berhormat Lembah Pantai dan putri Jekul Kiam tersebut menimbulkan pasangka negatif dan tidak sensitif terhadap peristiwa percobaan lahat datu yang telah mencabar kedaulatan negara. Bahawa pertemuan lambung mat lembah pantai bersama dengan anak kepada dalang percobaan negara telah dilihat bertentangan dengan angkat sumpah sebagai ahli parlimen dan sumpah setia beliau kepada Malaysia yang telah berikrah untuk menempahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaannya dan bahawa tindakan yang berhormat lembah pantai tersebut merupakan satu penghinaan kepada majlis mesyuarat yang turut mencemarkan nama baik dan prestige Dewan Negara maka inilah dipersetujui bahawa yang berhormat lembah pantai hendaklah dirujuk kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan. Terima kasih sudah dijangkakan sidang Dewan Rakyat kecoh sejurus Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Pendika Amin Mulia membenarkan perbahasan usul untuk merujuk Nurul Izzah Anwar PKR Lembah Pantai kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Azlina Osman Said. Dalam apa kata yang bersetuju kes ini amat serius bagi rakyat negeri Sabah. Saya ingatnya dirujuk ke Dewan Undangan Negeri dan semua wakil-wakil rakyat telah bersetuju supaya uh, yang berhormat lembah pantai ini diharamkan memasuki negeri Sabah ini menunjukkan betapa seriusnya betapa marahnya rakyat negeri Sabah tentang perbuatan lembah pantai ini apa pandangannya ya. Mak? saya amat setuju daripada pandangan Tanjung Karang dan juga Sepanggau tadi Datuk Yang Petua Datuk Yang Petua ah. jangan kita jadi hipokrit seperti pembangkang yang mendapat dadat mengatakan kononnya mereka memperjuangkan negara atas nama demokrasi. Ya, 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 Berita tadi mengakhiri sekilas fakta Khamis 3 Disember. Jangan lupa terus layari laman web kami di www.kinitv.com/bm untuk mengetahui berita selanjutnya. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Saya Grace Aisyah Kedayan. Assalamualaikum dan salam hormat.